Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung i'rab ringkas Al-Quranul Karim. Jadi bahagian pertama tadi kita sudah sampai kepada ayat surah Al-Falaq. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Baik, waw ni dikenali sebagai waw harfu atf. Al-wawu harfu atfin. Apa yang dimaksudkan dengan harfu atfin itu ialah bermaksud ayat di depan ini adalah kesinambungan ataupun dipatahkan daripada sebelum ini. Nama dia harfu ataf. Ia maknanya huruf ini menunjukkan bahawa ayat ini adalah dipatahkan, huruf ataf dipatahkan daripada sebelum dia. Jadi wa min ni wa dipatahkan daripada mana? Daripada min syarri ma khalaq. Kalau tak atafkan dia, kita akan kata gini ya. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. A'udzu birabbil falaq min syarri ghasiqin idza waqab. A'udzu birabbil falaq min syarri. Jadi dia ulang banyak kali ya. Qul a'udzu tu. Tapi oleh kerana dia ada wa ataf, cukuplah kita terus sambungkan saja. Jadi wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Wa ni huruf ataf, min ini adalah huruf jar, huruf jar. Syarri ini nama dia ismun majrur, sebab lepas jatuh huruf ja maka dikenali sebagai ismun majrurun wa alamatu jarrihil kasratu. Jadi tadi bagi bawah ni nama dia kasrah syarri. An-naffasati mudafun ilaihi. Kejahatan apa? Kejahatan an-naffasati. Jadi an-naffasati itu jadi mudafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasrah. Itu dia. Dari segi maknanya, kalau kita tengok syarri ini maknanya kejahatan, an-naffasati ini daripada kata dasar nun fatha yang kita belajar dulu dalam kata dasar, asas kata dasar kita. Kalau kata dasar nun fatha ni, dia akan memberi makna hembus ataupun tiup ya, nafatha. Daripada kejahatan nafatha, dari orang-orang yang meniup, ada perempuan-perempuan yang meniup ya, ahli sihir ini adalah ahli sihir ya. Nafathati fil uqadi fi harfu jar, fi harfu jar. Dan uqadi ismun majrurun wa alamatu jarrihi al-kasra. Al-uqadi ialah ikatan ya. Ikatan tu dipanggil uqad. Daripada perkataan ain qaf dar, maksudnya mengikat. Kita pun ada Melayu ada juga akad nikah sebagainya dipanggil ikatan perkahwinan atau akad ya. Jadi uqad ikatan itu ditiup pada ikatan tu oleh sihir tu. Wa min syarri waw huruf ataf juga, waw atifah. Waw atifah atau dikenali sebagai harfu atfin, tak ada masalah. Min harfu jarrin, syarri ismun majrurun wa alamata jurihi al-kasrah. Hasidin wa min syarri hasidin. Jadi hasidin ini, hasidin mudafun ilaih majrur, mudafun ilaih majrur wa alamata jurihi al-kasrah. Iza zarfu zamanin syarti. Zarfu zaman ni maksudnya dia melibatkan masa. Bila, bila tu maknanya zarfu zaman, bila fi mahal nasbin. Sebab kita kata kalau zarf mesti dia fi mahal nasbin, biasanya di dalam ayat. Hasada, hasada adalah fi'lu madin, fi'lu syarti ya. Fi'lu syarti atau fi'lu madin, sebab dia ada iza ni, dia jadi fi'lu madin syarti. Tak apa, untuk sementara ni kita belajar fi'lu madin dulu. Mabni alal fathi, hasada, al-fa'ilu, pembuat dia adalah dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa. Hasada ni dia tidak ada pembuat dia, dia tak nampak pembuat dia, maka dia dikira pembuat dia ni adalah mustatir. Takdirnya ataupun anggaplah ia sebagai huwa. Hasada ni berinya fa'il ni adalah domir mustatir taqdiru huwa ya. Ada orang tanya kita, kenapa dia tak boleh kita katakan yang fa'il dia hasidin? Tak boleh lah, sebab fa'il mesti dalam bentuk marfu'. Satu lagi, fa'il biasanya berada selepas perbuatan tu, dia ada kat sini baru dia panggil fa'il. Kalau tidak ada,
sebarang simbol ataupun sebarang perkataan yang boleh menjadi fa'il, maka fa'il itu adalah dhamirun mustatirun. Itu dia cara i'rab surah Al-Falaq. InsyaAllah selepas ini kita sambung lagi surah Al-Ikhlas. Jadi cukup untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.